Hakim Mahkamah Rayuan, Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahawa RM42 juta ringgit aliran wang keluar dari SRC dan kebeberapa syarikat dilakukan untuk menyukarkan pengesanan dan mengelak daripada dikesan oleh pihak berkuasa. Hakim memutuskan Najib Razak mempunyai pengetahuan mengenai kemasukan RM42 juta ringgit ke akaun bekas Perdana Menteri itu antara 2014 dan 2015. Hakim menyatakan bahawa mahkamah bersetuju dengan hakim perbicaraan bahawa terdapat penyelewengan jelas sebanyak RM42 juta ringgit oleh Najib untuk kegunaannya sendiri.